Hey, Assalamualaikum. Saya akan menerangkan bagaimana untuk menyelesaikan untuk soalan pasir, menentukan besar pasir, pasir simetri. Okay, soalan ini, kenakan pasir simetri bagi fungsi kuadratik, tentukan titik maksimum atau minimum. Okay, pertama, dia nak cari persamaan pasir simetri. Kedua, dia nak nilai titik maksimum atau minimum. Okay, so bila dia tak bagi graf, nak tentukan pasir simetri, kita kena guna persamaan X sama dengan negatif B per 2A. So, kita tentukan A, sini B. Okay, so nilai A adalah 2. B adalah 4. Jadi, masukkan nilai negatif B tu berapa? 4 per 2A. 2. So, 4 sama dengan negatif 1. So, persamaan pasir simetri X sama dengan negatif 1. Okay, selesai. Baru kedua, kita nak tahu titik maksimum atau minimum. Okay, kita bila dah dapat X, kita boleh cari Y. Masukkan dalam persamaan fungsi kuadratik. X sama dengan 2X kuasa 2. Tambah 4x tolak 3. Okay, x sama dengan negatif 1. Masukkan x tu negatif 1. X tu negatif 1 tolak 3. So, negatif 1 kuasa 2, 1. 1 kali 2, 2. Ni positif 4 darat negatif 1, negatif 4 tolak 3. So, 2 tolak 4, negatif 2, negatif 2. Negatif 3, negatif 5. So, kita dah dapat X dia negatif 1, Y dia negatif 5. Fx ni juga sama juga dengan Y. Okay, so maksimum atau minimum tengok A. A tu positif. Positif, sentiasa senyum. So, titik minimum. Okay, seterusnya kena bagi kenapa soalan yang sama, kenapa pasir simetri dan tentukan maksimum atau minimum bagi fungsi kuadratik seperti DB. Okay, so X sama dengan negatif B per 2A. Sini A, sini B, sini C. So negatif B tu adalah 4. 2 tu, okay, sorry. So, sini A adalah negatif 2. B tu adalah 4. So, masukkan. B tu 4. 2. A tu negatif 2. So, sini negatif 4. 2 darab negatif 2. Negatif 4. So, negatif 4, negatif 4. 1. So, X sama dengan 1 dapat jawapan untuk pasir simetri. Okay, seterusnya kita nak tentukan nilai Y. X sama dengan 1. Masukkan dalam Fx sama dengan negatif 2X kuasa 2 tambah 4X tambah 2. So, negatif 2. X tu 1 kuasa 2 tambah 4. 1 tambah 2. 1 darab 1, 1. 1 darab 2, negatif 2. So, jadi 2 tambah 4, 2, 2 tambah 2, 4. So, koordinat dia adalah 1, 4. Okay, ni negatif kan? So, negatif, signifikan negatif masam. So, titik maksimum. Okay, sekian. Harap dapat membantu.